tazruhu riyah. Wa kana Allahu ala kulli syai'in muqtadira. Perumpamaan dunia itu macam hujan yang turun daripada langit, bersebar atas muka bumi, tumbuh hijau. Nanti datang angin bertiup dan kemarau panas, akhirnya kering kuntang semula. Inilah perumpamaan dunia. Patut orang yang ada ilmu tahu. Tapi kalau orang ada ilmu, orang alim, buru dunia, kejar dunia, harga dia lebih hina daripada seekor anjing yang mengejar tulang. Apa nasib anjing yang kejar tulang? Saya baca dalam buku sekolah rendah dulu. Saya ingat orang-orang yang seumur dengan saya boleh baca kisah ini. Dalam buku tulisan Jawi, cerita seekor anjing. Anjing ini satu malam dia bertemu tulang. Dia pun gigit tulang. Datang anjing lain kejar dia. Berkelahi, tulang tu pindah ke anjing yang lain. Nanti anjing yang lain datang berkelahi dengan dia, dapat kepada anjing yang lain. Akhirnya anjing yang paling gagah melari-larikan tulang ni sampailah siang hari. Bila dia dahaga, dia pergi ke tepi sebuah kolam. Dia tengok ada anjing lain pula gonggong tulang dalam kolam itu. Dia pun buka mulut untuk tangkap tulang pada anjing lain. Rupanya tulang di mulut dia jatuh. Begitulah nasib anjing yang menggigit tulang, merebut tulang. Begitu juga saudara-saudara, kalau ada orang alim kejar dunia, rakus dunia, nasibnya tak ubah seperti seekor anjing. Akhirnya tulang dari mulut pun terlepas. Bukan daging yang dia dapat, tulang pun terlepas. Kalau dapat daging boleh tahan, gigit-gigit ada juga manis-manisnya kan. Ini tulang kering kuntang pun terlepas. Jadi saudara-saudara, nasib anjing ni buruk. Dah mati tak ada harga. Ulama macam mana kita nak ikut? Ulama yang menyeru ke arah zuhud. Zuhud dengan harta. Hidup ala kadarnya saja. Zuhud dengan pangkat. Zuhud dengan pangkat ni tak nak pangkat. Kalau pangkat taqwa tak apa. Kalau pangkat saleh tak apa. Pangkat muqarrabin tak apa. Pangkat dunia tak mau. Kemudian zuhud dengan kemasyhuran. Mengelak daripada mencari kemasyhuran, mencari populariti. Dan berbagai-bagai zuhud yang lain. Zuhud ni perlu saudara, supaya kita tak tergadai agama. Kalau seorang alim yang inginkan kemasyhuran, dia akan tonjolkan sesuatu untuk mencari tapak. Kadang-kadang dia meniti di atas platform orang fasik. Kalau dia tidak zuhud dengan pangkat, dia akan merebut pangkat. Kadang-kadang dia berebut seperti anjing merebut tulang. Kemudian kadang-kadang dia tidak zuhud dengan harta. Kalau tidak zuhud dengan harta, dia pun akan rakus berebut serupa orang awam. Waktu itu harga dirinya akan jatuh. Tapi kalau ulama ini zuhud, dia tolak dunia, dunia akan merapak sembah kepadanya. Banyak bukti yang kita lihat. Para sahabat Nabi salafus saleh di zaman dahulu tolak dunia, dunia datang kepadanya. Rabi'atul Adawiyah, waliullah wanita itu, dia tolak dunia, dunia datang kepada dia. Orang-orang soleh zaman dahulu tolak dunia, dunia datang kepada mereka. Dunia ini kita tak payah cari, saudara. Kalau kita cari dia, dia lari daripada kita. Tapi kita lari daripada dia, dia akan ekori kita di belakang. Dan kemudian kita dilarang duduk melainkan dengan orang alim yang menyuruh daripada takabur kepada tawadhu'. Takabur ini sifat buruk. Takabur dari berbagai sebab. Setengahnya kena pangkat, setengahnya kena harta, setengahnya kena keturunan, setengahnya kena kemasyhuran. Membuahkan takabur. Dan takabur ini sifat yang paling buruk. Allah kata takabur itu adalah selendangku. Siapa pakai, ku hancurkan dia. Dan tawadhu' pula adalah sifat yang baik. Man tawadhu'a farafa Allah, barang siapa tawadhu', Allah akan angkat darjat dia. Allah akan angkat. Allah tak akan jatuhkan. Dan kita dalam pergaulan hidup sekalipun, kalau ada kawan-kawan tawaduk, kita suka. Apalagi kalau ada orang alim yang tawaduk, kita sangat suka. Saudara-saudara yang dikasihi sekalian, di antara tanda-tanda ulama yang tawaduk itu setengahnya ialah sifat lemah lembut. Sifat lemah lembut. Ini perlu bagi orang yang jahil macam kita ni. Kalau ulama keras aja kita pun takut, kita lari. Jadi kalau ulama itu lemah lembut, seronok kita. Kemudian sabar dengan karinah murid. Kita ini pengikut, murid. Kalau ada ulama yang tawaduk itu sabar pula, seronok kita. Kita bukan tak tahu, kita ni buat macam-macam hal. Tapi
Kesabaran ulama inilah yang menyebabkan kita mau berubah. Ada diceritakan dalam sebuah kitab, ada seorang, dia nak menguji akhlak seorang ulama. Satu masa dia panggil ulama ni makan kenduri rumah dia. Sampai ke rumah dia kata tak ada kenduri. Dia pun balik. 3 kali dia panggil ulama itu. Ulama itu datang, bila dia kata tak ada kenduri, ulama ni balik. Akhirnya sampai kali keempat dia panggil dan dia tanya kepada ulama ni, di mana tuan belajar akhlak? Dia kata saya belajar daripada anjing saja. Anjing tu kalau tuan dia suruh datang, dia datang. Tuan dia suruh pergi, dia pergi. Itulah taraf akhlak saya. Menangis orang ni dan terus ikut ulama tersebut. Jadi saudara-saudara yang dikasihi, kalau ulama sabar dengan karinah murid, dia banyak pengikut. Ini yang kadang-kadang orang kata, mengapa Ustaz Syari banyak pengikut? Dia sabar dengan kelaku kita ni. Macam-macam hal kita buat, tapi dia sabar. Dia mempunyai banyak pengikut. Begitulah ulama-ulama zaman dahulu. Yang kalau kita mengikut, yang kalau kita lah hidup di zaman mereka, zaman ulama-ulama dulu, kita ni dikira orang fasik tak senonoh. Dengan amalan-amalan kita yang tak tentu, batin kita yang penuh dengan mazmumah. Tapi ulama-ulama dulu yang bersih hati, mereka sabar mendidik masyarakat. Kadang-kadang mereka diganggu dengan berbagai gangguan, sabar juga. Pernah mereka itu dicampak keluar masjid, sabar. Ada antara seorang ulama berkata apabila dia dicampak keluar masjid, dia kata dalam sepanjang hidup saya, malam itulah yang paling saya rasa nikmat gitu. Jadi mengapa mereka tak dapat mengikut? Mereka sabar menghadapi orang ramai. Saudara-saudara yang sekian, setengah orang ulama dia nak orang cium tangan dia, tapi orang tak mau cium. Macam mana nak cium? Tengok gaya pun macam ngali Gusti je. Kemudian di antara tanda ulama yang tawadhu itu ialah bergaul dengan orang-orang jahil. Boleh berkawan dengan orang jahil, boleh bercakap setaraf dengan orang jahil. Khatibin nas ala qadri uqulihim. Cakap dengan orang ikut kadar akalnya. Ada budak-budak dia cakap dengan taraf budak-budak. Ada orang jahil cakap taraf orang jahil. Ada orang alim sikit taraf orang alim. Sampai nanti orang yang lebih alim dari dia berguru pula. Jadi kepada orang yang alim lebih daripadanya dia berguru. Kepada orang jahil di bawahnya dia mengajar. Dia bergaul dengan mereka dengan penuh kemesraan. Ini antara sifat ulama yang tawadhu. Kemudian kasih kepada orang miskin. Hasan al-Basri yang terkenal itu bila dia nak mengajar, dia kata yang kaya-kaya tu duduk belakang sikit, yang miskin-miskin tu ke depan. Orang kaya menangis, pegawai-pegawai kerajaan yang tinggi-tinggi pangkat belakang, yang miskin-miskin depan. Akhirnya sampai mereka merungut, inayah kami kalau ikut kelas Hasan, tapi tak ikut sedap, cantik, menarik kelas dia, indah, ilmunya luar biasa. Tapi kalau pergi tempat salah, orang kaya duduk belakang. Dia tapis betul, yang miskin dia tinggal di depan. Sebab apa kita dia yang masuk syurga ni banyak orang miskin. Yang masuk syurga ni banyak orang miskin, orang kaya, orang berpangkat, orang apa tak banyak masuk syurga. Sebab hati orang miskin luluh, hancur. Hati berpangkat, hati orang yang berkedudukan ni dia tak luluh, dia seronok aja di dunia. Jadi Hasan al-Basri dia mau duduk dengan orang-orang miskin. Kemudian yang kelima, tidak minta balasan. Apa yang dia ajar, dia tidak minta balasan. Tidak minta imbalan, RM10, RM15. Sebab yang dia beri itu ialah ilmu dari Allah, bukan hak milik dia. Yang keenam, pemaaf orangnya. Kalau apa pun orang lakukan kepadanya, dia pemaaf. Sedia untuk memaaf. Dan yang ketujuh, mau menerima nasihat. Ulama yang tawadhu ni, orang nasihat dia dengar, dia terima dan dia amalkan. Tak mudah saudara, ulama nak terima nasihat ni tak mudah. Aku apa korang? Betul tahu ke aku ada jazah dah ilmu? Payah saudara. Kadang-kadang kita tua sikit dengan budak nasihat kat kita pun kita rasa berat. Apalagi seorang yang dah dianggap orang ulama, tiba-tiba ada orang bagi nasihat. Anak nak bagi pandangan sikit lah. Indah. Mata lain macam je. Tak mudah saudara. Kalau ada orang atas dia hormat, walaupun fasik. Ini tak jadi. Ulama-ulama yang tawadhu itu, kita lihat dia saja sudah sejuk hati. Sudah boleh kita
Berbisiklah hati kita, ini orang kita boleh ikut, ini orang kita boleh